Pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP berjaya mengelak berlakunya peningkatan mendadak kes baharu. Ini membuktikan tindakan melaksanakan perintah terbabit merupakan sesuatu yang tepat. Namun alhamdulillah, dengan pelaksanaan PKP fasa pertama ini, kita dapat menyaksikan graf jangkitan kes COVID-19 telah mula menunjukkan tren melandai dengan mencatatkan 4,949 kes malam berbanding 9,020 kes pada 29 Mei 2021, iaitu kes harian tertinggi yang dicatatkan di negara kita. Sistem kesihatan negara kita juga masih mampu untuk menampung kes-kes baru di samping mencatatkan jumlah pesakit sembuh yang tinggi. Ini menunjukkan tindakan yang diambil oleh kerajaan telah membuahkan hasil. We have avoided a catastrophe.